Sementara itu, 7 lagi kluster baru direkodkan semalam melibatkan 6 tempat kerja dan 1 komuniti. Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah dalam kenyataannya berkata kesemua kluster tersebut dikesan di Sabah, Selangor, Pulau Pinang, Kedah dan Melaka. 2 kluster baru dikesan di Sabah iaitu kluster Jalan Hikmat merekodkan 24 kes dan kluster Batu 10 merekodkan 16 kes. 1 kluster baru dikesan di Selangor iaitu di Jalan Muhammad Taib yang merekodkan 10 kes. Pulau Pinang merekodkan 1 kluster di Jalan Sempilai di mana 14 kes dikesan. Manakala Kedah turut merekodkan 1 kluster di Permatang Perangan dengan sebanyak 28 kes. Melaka juga merekodkan 1 kluster di Jalan Gapam yang direkodkan sebanyak 10 kes. Selain itu, Selangor turut merekodkan 1 kluster komuniti di Jalan Sahadi dengan merekodkan sebanyak 20 kes.